Saudara, ketika ini lebih 2,000 orang dari pelbagai kaum hadir memeriahkan Majlis Kenduri Rakyat Aidilfitri Berpaduan bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim di Galeri Pejuang Ceruk Tok Kun. Ia sekaligus dilihat menjadi platform perpaduan antara kaum, dan untuk perkembangan lanjut kita terus bersama Zatul Akmah di sana. Zatul, silakan. Assalamualaikum. Ya, terima kasih rakan di Angkasa Puri. Baik, menjadi platform perpaduan antara kaum itu yang boleh saya katakan menerusi penganjuran Majlis Kenduri Rakyat Aidilfitri Perpaduan bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim di Galeri Pejuang Ceruk Tok Kun Bukit Mertajam ini, di mana bermula jam 12 tengah hari tadi, sambutan yang sangat-sangat memberangsangkan diterima apabila lebih 2,000 orang telah pun memenuhi perkarangan Galeri Pejuang ini secara berperingkat. Dan mereka terdiri daripada pelbagai bangsa dan peringkat umur hadir bersama-sama menikmati juadah hari raya di sini, yang secara tidak langsung telah pun menjadi platform perpaduan antara mereka. Dan tadi saya juga sempat menemubual beberapa pengunjung yang hadir, dan ada antara mereka yang menyatakan majlis ini menjadi tempat pertemuan bersama rakan yang telah pun telah lama terputus hubungan. Dan saudara, di sini antara juadah yang disediakan dalam kenduri rakyat ini antaranya nasi hujan panas dan nasi minyak bersama ayam masak ros, ketupat, laksa, rendang, sate, apam balik, cakoi dan juga apam lenggong. Dan saudara, ketika ini majlis sedang menantikan ketibaan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dijangka tiba ke sini sekitar jam 1.40 nanti. Dan dijangka turut hadir ialah Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yao. Dan saudara, di sini terdapat banyak tempat meletak kenderaan yang disediakan di sini. Jadi untuk anda yang berada berdekatan, yang masih lagi berkesempatan untuk hadir ke sini untuk menikmati juadah yang disediakan dan juga memeriahkan majlis pada ketika ini. Baik, itu dahulu perkembangan Majlis Kenduri Rakyat Aidilfitri Perpaduan bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim di Galeri Pejuang Ceruk Tok Kun Bukit Mertajam ini. Kembali bersama rakan di Angkasa Puri. Silakan.